Hai Shalom semua, sampai kita bertemu dalam Rhapsody Reality TNI Malaysia. Saya doakan anda semua sehat dan damai sejahtera. Mari kita mendengar firman Tuhan yang dikongsikan oleh Pastor Chris Oyakilome, iaitu membahagi-bahagikan Roh Kudus. Dalam Ibrani 2 ayat 4 mengatakan, Allah juga meneguhkan kesaksian mereka dengan tanda-tanda dan mujizat-mujizat dan dengan berbagai-bagai penyataan kekuasaan dan karunia Roh Kudus yang dibahagi-bahagikannya menurut kehendaknya. Saudara-saudari terkasih, perkataan karunia di atas seharusnya tidak diterjemahkan sebagai karunia, tetapi sebagai pembahagian, kerana ia adalah merismos dalam bahasa Yunani. Alkitab dalam terjemahan bersih Douay-Rheims sebenarnya menterjemahkannya dengan betul. Ia mengatakan Allah juga meneguhkan kesaksian mereka dengan tanda-tanda dan keajaiban dan pelbagai mujizat dan pembagian Roh Kudus menurut kehendaknya sendiri. Apa yang dimaksudkan oleh kitab suci dengan pembagian Roh Kudus? Apa yang Yesus telah lakukan dalam Yohanes 20 ayat 22 memberikan kita sebuah idea. Alkitab mengatakan bahawa dia menghembuskan nafasnya kepada murid-muridnya dan berkata, terimalah Roh Kudus, dalam Yohanes 20 ayat 22. Dia membahagi-bahagikan atau memberikan Roh Kudus kepada mereka. Haleluya. Saudara-saudari terkasih, kita adalah para pelayan perjanjian baru, bukan dari hukum yang tertulis, tetapi dari roh, dalam 2 Korintus 3 ayat 6. Kita adalah para pengedar dan para pentadbir Roh Kudus. Ingat semula apa yang kita telah baca dalam ayat Injil tema kami. Siapa yang telah menunjukkan tanda-tanda, keajaiban dan mujizat-mujizat yang luar biasa itu? Semua itu telah ditunjukkan oleh para rasul. Tuhan telah melakukan tanda-tanda, keajaiban, mujizat-mujizat dan pembahagian Roh Kudus melalui mereka. Saudara-saudari terkasih, Alkitab mengatakan bahawa kita adalah para hamba atau para pelayan perjanjian baru tentang rahsia Kristus dalam 1 Korintus 4 ayat 1. Haleluya. Kita melayani roh yang merupakan berkat perjanjian baru, seperti pelayan yang melayani di restoran. Jadi seperti Paulus, kamu boleh berkata, aku adalah seorang pelayan roh. Kamu dapat meletakkan tanganmu pada seseorang dan berkata, terimalah Roh Kudus, dan orang itu akan dipenuhi dengan Roh Kudus. Roh Kudus dari dirimu boleh pergi kepada 5, 10, 100 orang dan banyak lagi. Maha mulia Tuhan. Inilah panggilan kita sebagai para pelayan dan duta besarnya. Kita adalah pembawa keilahiannya. Haleluya. Mari kita sama-sama membuat pengakuan. Aku adalah pembawa kebenaran yang kekal, seorang pengedar dan pentadbir Roh Kudus. Aku sentiasa dipenuhi dengan roh. Oleh itu, kemana saja aku pergi, aku melayani berkat-berkat perjanjian baru, memenuhi ramai orang dengan Roh Kudus dan membawa mereka ke dalam kerajaan Tuhan. Amin.
Anda boleh membuat renungan tambahan dalam Kisah Para Rasul 8 ayat 14 hingga 17 dan 2 Korintus 3 ayat 6. Puji Tuhan, sampai kita bertemu lagi, Tuhan memberkati. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tanya, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, Anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.